Arek jacket the light biru putih. Full original, bro. Oh. Block Y4. Rim AR-125. Original color ni. Panas. Exhaust 3BS original. Lagi panas. Plate Apek Caukit. Hidup lagi dia? Hidup. Mengecek. Okey. Berapa nak tolak? 70K. Kepala budak kecil. 70K. Macam good-good je. Brother, pergi baliklah. Pergi tembok muka tu. Aku tengok dalam baik dah. Geram pula aku. Baik aku naik aku ni super baik ni. Hei. Panas betul. Harga.